Salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Helmi Tailo dan Rina. Hari ini malam bola Rina dan Tailo. Perlawanan tumpuan Negeri Sembilan menentang Sarawak United. Game ni adalah game tumpuan. Okey, jom. Jom. Merah kuning darah hitam. Woi. Jang. Sudah sampai Stadium Star of Paro. Assalamualaikum, ni kelab apa ni? Saya tumpang photo shoot. Boleh, boleh. Boleh, bang. Boleh, bang. Boleh, bang. Jadi kita masuk dalam. Support dulu. Go Honda City. Okay guys, geng Honda City tengah buat photo shoot Ramadan. So, Rina, ceritakan game malam ni. Game malam ni wajib menang. Wajib menang? Ya. Seri boleh? Seri pun tak boleh. Kenapa? Dia nak ada di panggilan. Dia nak ke Liga Sport? Ya. Okay, kita dah sampai Star of Faroe. Seperti biasa, korang kena patuhi SOP. Patuhi SOP, beli tiket, IC. Warga emas tidak dibenarkan masuk. Mesin warga emas. Jom, jom. Ayuh, hari ada. Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel Helmi Tailo. Sekarang kita berada di Stadium Star of Faroe. Sorry, ada selingan sikit. Kita berada di perkarangan untuk melihat ketibaan pemain-pemain. So, siapa pemain ni? Saya sudah sampai ke? Bukan, ni si Kit. Saya ingatkan player, rupanya si Kit Ultra Jump. Zona A. Zona A, dah scan dia tu? Belum, kena scan dulu. Check back. Assalamualaikum. Apa merah ni boleh? Boleh buat tak? Kamera ni boleh meletup tak? Belum. Oh, belum ah. Belum lagi. Belum tak apa. Tapi boleh buat tu. Boleh buat lah. Jangan. Tangkap bagang. Okey. Okey, terima kasih. Okey, bang, terima kasih. Zone A, kanan. Ke kanan. Okey, terima kasih. Itu dulu player kita. Nombor segi wakili Negeri Sembilan. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Helmi Tailo. Rina. Okay, sekarang kita berada dalam Stadium Star of Paroi. Sebenarnya perlawanan Negeri Sembilan menentang Sarawak. Game tumpuan. Clash of the Titan. Clash of the table. Clash of the top of the table. Macam tu lah kot sebutan dia. Okay, sekarang kita sampai awal. Diorang masih lagi tensi memanas badan. Baru pukul 9. Game start pukul 10 kan? Selama 1 jam kat sini. Semangat. Malam ni kena menang. Tapi kalau tak menang, kena menang juga. Okay, see you. Tak puasan, dia orang masuk. Dah tahu dah masuk. Okay, pemain ke-12 Ultras Negeri ada bawa drum kali ni. Minggu lepas diorang tak bawa. Mungkin tertinggal. Kita sedang menanti awet minggu lepas memekak-mekak, menjerit-jerit, melalaun. Ref, puasa lagi eh? Kelakar sikit. Kelihatan Zakwan, Nada, Akono, lagi siapa lagi tu? Anas. Lagi siapa lagi? Arun. Lagi? Barat ada Barat? Barat? Tak. Kenapa dia tak hantar nombor 26 tu pergi airport? Aduh, berapa ratus kali nak dengar iklan MFL ni. Buka lagu. Ini bukan Home NFL. Ini Home NFC. Kan? Eh, tak pasal. Oh, sebenarnya game tumpuan. Agak ramai pengunjung kali ni. Patuhi SOP yang diperketatkan. Patuhi SOP. Lawan Liga Premier 2021 di antara pasukan Negeri Sembilan FC melawan pasukan Sarawak United FC di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi Seremban pada malam ini. Sekarang diperkenalkan senarai nama pemain-pemain bagi pasukan FC. Pemain yang berjersey 22, David C. Kaidi, jersey 2, Arun Kumar Ramalu, jersey 4, Fernando Barbosa Pereira. Tolong hantar dia. Jersey 5, Anas Ahmad, jersey 7, Diego Mei, jersey 8, Muhammad Zakwan Adha Abdul Razak selaku ketua pasukan, jersey 12, Barat Kumar Ramalu, jersey 14, Alan Terry Akono, jersey 17, Nasrullah Hanif Johan, jersey 24, Saiful Ridwan Selamat, jersey 26, Game Selamat Selamat, jersey 13, Muhammad Harudin Abdul Rahman, jersey 13.
off. Pertama daripada Sarawak. Dapat buat balik. Seri, dapat, dapat. Devon tu sikit lagi tu nak masuk dalam padang tu. Rafael tu balik. Kalau seri itu benar. Last game. Kecewa. Okay guys, game kali ini berakhir dengan seri satu sama. Mana game ni adalah wajib menang. Tapi kita mempersiasiakan sebagai tuan rumah. Selain daripada kurang bernasib baik, gol seawal minit pertama. Gol seawal minit ke pertama. Dan akhirnya semua apa pun tak menjadi. Tapi nasib baik lagi, kita masih seri. Oh, kecewa sikit. Kecewa.
dengan kekecewaan ini. Bersamalah kita menyanyikan lagu Berlalulah Sudah Perlawanan Menentang Sarawak. Dia tak kena tak kena. Nah, rasa nak raya. Lepas ni, lepas ni raya tak ada game dah kan? Bei opa! Bei opa! Nasi ya! Lepas nak baju! Orang tu dah lah injured. Lepas tu nak main hip-hip hore lah tu. Allah. Bei opa! Tolong! Minta cik pergi. Cik, baju! Sabar ayo. Nak nasi geprek. Marilah kita ulang ke pangkal jalan Super Ring. Fuyo. Dapatlah polis tu ambil gambar bersama kan. Gambar bersama Zakwan. Raya pada pengunjung Tak of Coral. Mereka pulang ke jalan raya. Kita pulang ke kampung. Sepekah, besar. Selamat, selamat, selamat hari raya. Bye Pak Roy, selamat hari raya. Maaf saya dah batin. Jumpa lepas raya. Lepas raya way je weh. Hari tu boleh datang negeri lah. Semoga kita berjumpa lagi.